Assalamualaikum semua Kembali lagi ke channel YouTube Di Maras Development Saya Hijan Pegawai kemasaran Di Maras Development Macam mana cara menyimpan Duit gaji paling efektif Pada video kali ini Adalah berkaitan dengan Tips penting Untuk simpanan duit Sekarang ini memang Banyak kebocoran yang berlaku Disebabkan oleh tawaran Dari periklanan-periklanan -periklan Yang kreatif dan menarik Nak ada simpanan pun Kadang-kadang susah Ini kan lagi Kalau nak buat pelaburan Jadi teruskan menonton Ada sepanan ini penting untuk kebaikan pada masa akan datang. Tambahan pula, kita tidak menjangkakan keadaan seperti sekarang. Dunia dilanda pandemik COVID-19 yang menyebabkan ramai dari kita yang hilang punca pendapatan dan terus bergantung kepada duit sepanan dan bantuan dari kerajaan. Sebenarnya, kalau anda membuat sepanan, tidak perlu terlalu banyak pun. Cukup untuk anda boleh capai sepanan 6 bulan gaji sudah memadai. Yang lain itu boleh fokus kepada pelaburan ataupun perniagaan yang membolehkan anda mendapat pendapatan yang konsisten setiap bulan. Cara menyimpan duit gaji Pertama, tetapkan matlamat simpanan anda. Kalau nak buat simpanan, yang paling ideal adalah ikut apa yang Al-Quran beritahu kepada kita dalam surah Yusuf ayat 47 hingga 49. Nabi Yusuf berkata supaya kamu bertanam 7 tahun. Lamanya, sebagaimana biasa, Maka apa yang kamu tuai Hendaklah kamu biarkan di tangkanya Kecuali sedikit untuk kamu makan Kemudian sesudah itu akan datang tujuh tahun Yang amat sulit, susah Yang akan menghabiskan apa yang kamu simpan Untuk menghadapinya Iaitu tahun sulit Kecuali sedikit dari gandum yang kamu simpan Kemudian setelah itu akan datang tahun Yang padanya manusia diberikan hujan Dengan cukup dan manusia memeras anggur Allah ajar melalui Nabi Yusuf supaya menyimpan selama tujuh tahun. Ketika masa gawat, boleh gunakan wang kecemasan selama tujuh tahun. Lama tu, pada saya, paling ideal adalah anda membuat simpanan selama tujuh tahun. Tetapi kalau rasa terlalu lama, boleh buat simpanan selama enam bulan. Sudah pun memadai. Selepas itu, barulah fokus pada pelaburan yang menjana pendapatan secara pesis setiap bulan tetapkan matlamat sepanjang anda. Kalau nak 6 bulan, tetapkan dan cuba capai. Selepas itu, fokus kepada perkara lain seperti bayar hutang ataupun buat pelaburan. Percayalah, kalau anda mempunyai matlamat, ianya merupakan cara simpan duit gaji rendah yang efektif untuk anda amalkan setiap masa. Yang kedua, nak buat simpanan di mana? Kalau nak buat simpanan, kami paling rekomen tempat yang memberikan dividen ataupun hibah yang paling tinggi paling kurang lagi tinggi daripada bank-bank tempatan. Asalkan dividen yang diberikan lebih tinggi dari inflasi pun sudah memadai. Kalau anda nak simpan untuk anak, tempat simpanan ini menarik kerana anda mendapat dividen yang agak tinggi dan mempunyai manfaat potongan cukai. Kalau untuk simpanan duit gaji, kami rekomen anda baca perenggan di bawah kerana kami berikan beberapa tips untuk buat simpanan. Yang penting, mudah untuk anda buat simpanan dan pelaburan. Kami cadang ASB atau tabung haji. Kenapa ASB dan tabung haji? Kerana kedua-dua platform ini menawarkan dividen yang agak tinggi setiap tahun. Kebiasaannya melebihi jumlah inflasi duit kertas. Paling kurang anda tahu yang nilai duit anda tidak susut di sini. Kalau anda tanya lagi, antara kedua-dua mana lebih baik? Kedua-dua baik. Cuma, kami lebih rekomen tabung haji kerana sepanjang di sana pihak pengurusan tabung haji sudah zakatkan. Maksudnya, anda tidak perlu membayar zakat sepanjang apabila cukup haul dan nisab. Kalau anda simpan di ASB, anda masih perlu membayar zakat. Atas sebab itu, kami rekomen untuk anda buat sepanan di Tabung Haji. Kalau untuk sepanan kami lebih rekomen untuk anda membuat sepanan di ASB dan Tabung Haji. Insurans ataupun takaful bukan dicipta untuk sepanan tetapi lebih kepada perlindungan. Unit trust pula terdedah kepada risiko pelaburan yang rugi. Apabila anda sudah cukup sepanan, baru saya rekomen untuk anda mula melabur di unit trust antara unit trust yang popular adalah public mutual. Saya juga rekomen untuk anda langgan takaful. Bukan sebagai sepanan tetapi lebih kepada perlindungan. Jika berlaku perkara yang bukan di luar kemampuan seperti kemalangan dan lain-lain, anda mempunyai sumber pendapatan kedua yang bagus. Yang ketiga, cara menyimpan potongan gaji. Kalau ada gunakan SB dan tabah haji, boleh transfer secara online secara ke akaun berkaitan ataupun cara lain adalah membuat potongan gaji. Saya rekomen untuk anda konsisten menyimpan sebanyak 10% daripada gaji untuk permulaan. Fokus pada cukupkan emergency saving dahulu kemudian barulah mula membayar hutang-hutang yang tidak perlu. Kalau anda konsisten insya-Allah ianya akan sedikit sebanyak membantu anda untuk mula menyimpan. Kalau anda mampu untuk menyimpan lebih daripada itu, adalah lebih baik dan lagi cepat anda dapat mencapai matlamat mat sepanjang anda. Yang keempat, fokus bayar balik hutang. Dah cukup sepanjang kecemasan. Kalau dah cukup, barulah anda boleh fokus kepada pembayaran hutang. Antara hutang yang popular orang muda di Malaysia adalah hutang PT, PTN dan satu lagi adalah hutang kad kredit. Cuba selesaikan hutang-hutang jahat terlebih dahulu dan kemudian anda boleh fokus kepada topik seterusnya iaitu tips untuk tambah pendapatan. Kalau anda mempunyai hutang yang besar seperti hutang rumah pula, boleh bayar lebih sedikit setiap bulan untuk kurangkan secara perlahan-lahan. Ianya antara tips dan sangat membantu untuk kurangkan hutang secara konsisten setiap bulan. Yang kelima adalah fokus tambah pendapatan dah banyak hutang yang anda dah selesaikan seterusnya adalah untuk anda fokus kepada tambah pendapatan secara konsisten adalah lebih baik untuk anda tidak terlalu bergantung kepada gaji yang anda terima setiap bulan dan mula untuk tambah pendapatan agar anda mempunyai kelebihan dari segi kewangan mana tahu tiba-tiba syarikat tempat anda bekerja mula tak stabil dan mula memberhentikan ramai orang paling kurang pada ketika itu anda sudah ada pendapatan kedua dan tidak tergantung kepada sumber pendapatan gaji yang anda terima kalau anda nak cari idea tambah pendapatan, ada beberapa idea yang kami boleh kongsikan kepada anda. Okey, yang pertama adalah jadi blogger, iaitu tambah pendapatan sebagai penulis blog. Yang kedua jadi YouTuber, anda boleh upload video dan tambah pendapatan. Yang ketiga adalah jadi ejen hartanah, jual beli rumah. Anda fokus satu rumah sebulan pun sudah cukup. Pada waktu ini, kewangan rakyat Malaysia membimbangkan. Kajian Literasi Kewangan Malaysia Ringgit Plus iaitu RMFLS 2019 dengan kerjasama visa mendedahkan sebanyak 43% rakyat di negara ini membelanjakan semua pendapatan mereka. Ramai dalam masyarakat kita sebenarnya tidak memahami konsep simpanan asas. Kebanyakan akan menyimpan apabila mempunyai lebihan wang. Persoalannya, apakah faktor gaji cukup-cukup makan atau rakyat kita tidak celik kewangan menyebabkan mereka lemah mengurus wang sehingga tidak mampu menyimpan? Media melaporkan kajian bank negara Malaysia iaitu BNM mendapati 75% daripada rakyat Malaysia tidak mempunyai simpanan RM1,000. Terima kasih kerana menonton video kami ini. Jika video ini bermanfaat kepada anda, sila like, share dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Dimaras Development. Akhir kata anda ingin bina rumah, ingat Dimaras Development. Kontraktor rumah idaman anda. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.